Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Kerry. Baiklah, kita semua tahu sekarang ini walaupun uh, semakin hari kes kita semakin uh, menurun, namun kita masih belum menang sebagai rakyat Malaysia, ya. perlu sentiasa bertanggungjawab untuk patuh pada SOP. Bagaimana caranya? Sentiasalah pakai peritok muka ni bila keluar berada di tempat sesak, di tempat orang ramai, pakai mask, sentiasa sanitize tangan untuk pastikan kuman-kuman di tangan kita ni atau hindar semua kuman dilari dan yang paling penting jagalah penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Baik, untuk subjek hari ini satu lagi subjek yang agak menarik kerana apa kita akan belajar sesuatu subjek yang uh, melibatkan kelestarian iaitu subjek asas kelestarian. Kalau nak tahu siapa gurunya, mari kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. itulah dia guru kita pada hari ini iaitu Cikgu Nur Aliza dari SMK Segambut Jaya Kuala Lumpur ya. Assalamualaikum Cikgu Aliza, apa khabar? Waalaikumsalam. Ha ah, cikgu berbaju berjubah biru hari ini. sangat manis orangnya selamat datang ke studio Road to Success SPM hari ini ya cikgu yeah, okey sebelum tu sebelum kita mulakan mari kita sama-sama ke meja istimewa kita why nak jemput cikgu sinilah okay. untuk kita sama-sama um, sanitize tangan dan mm -hmm. buka pelitok muka untuk membasmi segala kuman yang ada tiba silakan cikgu pakai dulu hand sanitizer mm -hmm. ha ini bekas cikgu boleh simpan dalam ni okay. saya pun pakai juga Lepas tu cikgu dah boleh buka pelitup muka dan simpan dalam bekas yang disediakan. Okey, Wani pun boleh buka dah. Sambil itu, cikgu, kita nak borak-borak sikitlah dengan cikgu untuk subjek asas kelestarian ini. Mungkin cikgu boleh terangkan secara ringkas kepada mereka yang tidak tahu apa itu sebenarnya asas kelestarian. Menceritakan tentang apa dalam konten subjek ini, cikgu. Okey, asas kelestarian ini adalah satu subjek yang kita uh, ataupun KPM sediakan mm -hmm. untuk pelajar-pelajar ...yang tidak um, dapat masuk ke sekolah teknik... Okay? Mm -hmm. ...yang belajar di sekolah biasa, sekolah-sekolah uh, uh, aliran agama. Yeah? Maksudnya, uh, masa depannya insyaAllah dia akan jadi jurutera... ...yang ada kelestarian. Mm. Uh, bukan mencipta sesuatu saja, mm -hmm. tetapi lebih concern... ...supaya menjaga alamlah. Okey, ah, supaya Ma dia terpelihara agar boleh digunakan untuk generasi masa depan. Oh, maksudnya dia ada kaitan dengan kejuruteraan juga. Hmm, ya. Yeah. Okey, baik. Sesuatu yang menarik Wani pun nak tahu lebih lanjut tapi sebelum itu, kita nak bagi cikgu bersedia tapi jangan ke mana-mana lah. Kita kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Uh, saya suka sahaja asas pelik saya ini sebab saya dapat mempelajari dengan lebih mendalam tentang uh, alam sekitar dan jenis-jenis alam. Daripada sahaja ini juga saya dapat skor dengan senang uh, dalam peperiksaan sebab terdapat projek khusus dan projek yang akan dibuat. So, uh, jadi kesimpulannya, sahaja ini dapat menarik, menarik minat pelajar untuk belajar dengan lebih mendalam tentang alam sekitar. Dengan mempelajari subjek asas kelestarian, saya dapat mengetahui tentang faktor reka bentuk iaitu faktor manusia, faktor fungsi, faktor estetika, faktor kekuatan dan faktor bahan. Ini dapat menarik minat saya untuk mengetahui lebih lanjut tentang faktor-faktor yang perlu diambil kira bagi menghasilkan sesuatu produk. Saya mengambil subjek asas kelestarian kerana saya minat terhadap kejuruteraan apa yang saya pelajari pada tahun lepas ialah bab 4 pengangkutan tentang enjin diesel, enjin empat lejang, enjin dua lejang, kawalan elektrik, kawalan hidrolik dan kawalan pneumatik. Kesimpulannya, asas kelestarian merupakan subjek asas bagi kejuruteraan. Didik TV KPM Kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri serta guru kita hari ini, Cik Nur Aliza Ramali selaku Ketua Panitia Asas Kelestarian dan juga uh, kita akan bersama dengan pelajar dari SMK Segambut Jaya Kuala Lumpur. Jom kita persilakan mereka semua. Assalamualaikum. Ha, uh, unmute dulu mic tu. Ah ha, baru boleh kita Bukan dengar berni. suara mereka semua. Bukan, ha tu dia Bukan. semua pelajar perempuan cantik-cantik belaka ya, comel-comel semua. Kita ada Auni Kalida, kita ada Nurul Shafika, Amira Patricia dan juga Nur Dini Izati. Apa khabar semua sihat? Sihat. Ya, ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cikgu ni semua anak murid kelas cikgu ke macam mana? apa? Ya, anak murid kelas saya. Anak murid kelas cikgu satu kelas semua. Uh, satu kelas kita ada enam orang lah. Ada lelaki oh. sebenarnya. Alif Puteri laki. je ada yang bersekebatan hari ni. Enam oh. orang sahaja dalam kelas ya cikgu. Wah, uh -uh. wow, tu mesti keakraban dia tu. Uy, dah macam tak boleh nak dipisahkan lagi tu. Okey, sekarang ini kalau macam anak murid cikgu semua dah sedia, anda di rumah pun sudah bersedia untuk sama-sama kita belajar asas kelesarian, dipersilakan di cikgu. Mari kita mulakan. Okey baiklah. Okey saya cikgu Nurul Aliza binti Ramali dari SMK Segambut Jaya. Okey jadi hari ini tiba giliran subjek lah Asas kelestarian. Kod kertas 3768 ya. Dan hari ini kita fokus pada road to success SPM 2021. Okey macam uh, semua pelajar kele asas kelestarian tahu ini buku teks kita lah. Ya? Ya. Buku teks kata 4 dan tingkatan 5. So macam ni macam uh, menjaga alam sekitar. ni tu. Mm -hmm. ya? Okey. Okey anak-anak um, murid saya ni kiranya dikategorikan sebagai kelas sains teknikal. Bukan mm -hmm. sains tulen lah, sains teknikal. Dan untuk SPM, kita ada wajaran untuk uh, peperiksaan bertulis. Yeah. 70% dan juga kerja khusus 30%. So inilah keunikan subjek-subjek yang baru-baru ni. Mm -hmm. Yang mata pelajaran elektif itisas. Berapa tahun dah sebenarnya subjek ni cikgu? Uh, kita mula dari 2018, mm -hmm. okey 19, 2020 baru beberapa bulan baru berakhir SPM ya. Oh, ah, yeah, Dan yeah. kita sekarang fight untuk SPM yang barulah. Yeah. SPM 2021. Itu dia. Yes. Okey. Um, ini kita punya keperiksaan bertulis ya. Pertanyaan tulis kita. Jadinya uh, 2 jam 30 minit yang uh, kita tulis ini 100%, mm -hmm. markah penuh lah. Tetapi untuk wajarannya adalah 70% saja ya. Okey. Dan bilangan soalan kita ada 20 soalan struktur. Maksudnya ada tempat, isi tempat kosong, uh, turutan, mm -hmm. ya. Yang ini wajib jawablah, eh? Dan membawa markah 50. Maksudnya bahagian A 50, okey. Bahagian B pun 50 juga, yeah. ha? Dan empat soalan esei yang wajib dijawab oleh pelajar, -pelajar ni. Okey. Ha? Okey. Dan kita pergi pada yang keunikanlah. Saya subjek baru sekarang ni. Keunikan dia yang ini. Kerja khusus a uh, untuk 100% tapi wajaran 30%, mm -hmm. 30% dekat tempat fasa 1 Ogos hingga September mm -hmm. ya dan terletak 5 fasa 2 eh uh, masa-masa dia form 5 uh, sepatutnya kita dah terima soalan baru. lah ni yeah. April hingga Jun Okay, maka 100%. Mm -hmm. Okay, untuk highlight lebih lagi eh uh, kepada kita punya keunikan kerja khusus. Ah okay, kewani boleh tengoklah keseronokannya. Sebab tu kalau nak ambil subjek ni dia kena kental, kena ah. semangat juang kena tinggi. <laughs> ah okay. yes. Baik. Okey kita tengok Okey ini a uh, kerja kursus kita pada tahun uh, 2018. Form 4 student ni dibuat pendawaian pemasangan pendawaian elektrik satu fasa. Uh -huh. So masa ni grouping uh, dua orang satu projek. Uh -huh. Okey yang sebelah ni dia buat baja komposlah. Rasa wow. so, grouping lah. Ha uh, ni dah dilalui oleh pelajar-pelajar uh, ataupun calon-calon asas uh, kelestarian SPM 2018. Satu Iyo. Malaysia sama eh. Uh -huh. Okey. Dan pada tahun 2019, aa, ini pula kerja khususnya. Boleh sana bentuk dan juga masa dia uh, terkata lima, dia buat elektrikal juga. Tadi hmm. dua orang, satu projek, sekarang satu seorang. Wow, ni buat seorang diri? Seorang-seorang. Hebatnya seorang buat. Cik maksudnya Cik kalau mereka. kata ada failures, kita bagi lah overcome that failures. Kan? Yeah. Atasi masalah tu di situ, dia belajar untuk lebih yakin lah. Yeah. Di usia-usia macam ni. Hmm. so sebab tu kita tunjuk gambar menyala maksudnya dah berjaya lah. Aha, okay. Final aa, result dia. Final result dia. Okay. So uh, tahun ini, ah, uh, ni tahun yang baru habis lah SPM mm -hmm. yang baru kita ni. So uh, masa tiga tempat uh, SPM ni dia buat penulisan ke bentuk, yeah? mm -hmm. dan masa tiga lima ni dia buat pasu simen ferro. Mm -hmm. So maksudnya setiap seorang buat pasu simen ferro tu, uh, akhirnya sampai dia jadi macam ni lah. Mm -hmm. uh, okay? tak kisah okay. pelajar laki ke pelajar perempuan ke semua dia akan buat. Okey tapi di situ uh, nampaknya secara puratanya lelaki semua. Ah ya. Yeah. Wow, hebatlah mereka. Uh, tapi ada juga sekolah yang ada pelajar perempuan juga uh -huh. dan boleh si awal juga. Tu wow. saya kata kena cekak kita tak boleh tayar tengok lelaki ke perempuan. So uh -huh. semangat tu yang pentingnya lah. Semangat ah, tu. Semangat tu yang penting. Okey. Okey. So uh, tahun ini uh, inilah calon-calon ni uh, Itulah yang ada lelaki dua orang yang tak ada tu hari hmm. ni. Ah uh, okey. So a uh, dia orang menghasilkan uh, efektif algorithm so, maksudnya kita potong nenas kita potong pisang apa semua mm -hmm. kita peramkan dan kita akan tapis dan dapat hasil dan kita akan guna untuk uh, siram uh, pokok ke untuk oh. mem, uh, menambah uh, dia punya menggalak untuk dia men tumbuh dengan baiklah mm -hmm. okay. penghasilan em ha uh, efektif micronism okey uh, so effective. dia baru habislah ni okey yeah. Yang ini kita hitamkan sebab uh, belum turun lagi soalan uh, <laughs> untuk apa yang diorang akan hadapi seterusnya ha yeah. uh, ini kerja okay. khusus Okay. Baik, maksudnya mereka buat uh, projek tu itu dah di apa orang panggil dah dinilai ke belum cikgu? Ah uh, kalau yang ini kita belum nilai. Aha. So saya baru final uh, beberapa hari lepaslah kita baru uh, macam cakap eh tapis dia mm -mm. simpan lagi uh, dan dia akan di samping buat macam ni dia akan uh, present pula. Ya. Ah uh, dan dia akan buat dokumentasi pula. Oh ha. seorang diri. Seorang diri. Ha. So banyak-banyak learning process di situ. Ya. Yeah. Ha, selain daripada periksaan yang biasa dia orang lalui lah. Oh, Menariklah tak adalah semata-mata di atas kertas sahaja. Ah, yeah. Wow, best lah subjek ni sebenarnya. <laughs> so kena kena tu saya kata kena, macam mana? kena try. Try join yeah. kan? ambil side subjek yang ada kerja khusus ni dia untuk kita lebih kuat, kuat Betul. semangat. Ya. Okey, cikgu. Okey. So ini a uh, okey, So, kita kita pergi pada tajuklah eh. Ha, ini kalau yang berminat lah nak ambil. Ha, ini yang kita akan belajar. So bab satu kita ada perkembangan teknologi dan kelestarian. Okay. Yang kedua kita ada reka bentuk. Okay. okay. Desain lah, kita belajar desain sikit. Yang ketiga, kita ada sumber tenaga. Mm -hmm. So, belajar pasal solar, mengenai solar, okay, mengenai hidroelektrik, okay, sumber-sumber tenaga tu. Yeah. Dan bab empat, kita ada pengangkutan. Di sini, kita akan belajar pneumatic, hydraulic. Mm -hmm. so, kita akan belajar benda-benda tu. Itu masa yeah. tekatan empat lah. Okay. Baiklah, okey. Uh, ni yang kita akan pelajari lah. Eh, semasa tekan tempat. Ini ha, ni buat satu. So, sebab tu ada hijau-hijau tu. Ha, lebih kepada teknologi hijau. Yeah. Okey, ni lah. Eh. Yeah. Okey. Uh, okey, yang ini yang saya kata belajar pendawaian tu. Pendawaian. Pendawayan uh, pendawaian di rumah. ya. Yeah. Uh -huh. uh, supaya kita uh, kita alert lah. Atau macam ni, kita lebih peka dekat rumah. Bukan uh, sesuka hati boleh tolak ke. Hmm. Dia punya voltage yang masuk tu quite tinggi. Jadi kalau kita ada ilmu, kita tahu uh, yang mana boleh di ni. Okay, oh. current tu lalu kat mana. Okay. Macam kalau tiba-tiba blackout rumah tu ada juga dia punya apa cara nak tahu baca voltage tu semua. Ha, dia ada dia ada equipment dia lah yang khas. Hmm. Ha, kalau kalau kat rumah tanpa kita ada ilmu yang tinggi kita tolak aje. Yeah. Tolak kita kata oh menyala kan. Kita pergi try. Kita try tutup semua satu rumah kita tolak satu satu satu. Uh -huh. Kita boleh kita belajar kita tahu oh, okey. Uh, Elektrik ni lalu dari mana arusnya. Uh -huh. Oh dekat lokok mana? Kat dekat mana yang ada failures. Uh -huh. ha, so kita akan dapat knowledg lah. Baik ha. okey okey. Okey. Dan di sini nampak dia punya ni lah untuk sekolah belajar mm. sikit lah, okay. Then kita ah, ni pengangkutan, ni kawalan elektrik, mm -hmm. kawalan elektrik, kawalan hidrolik, kawalan pneumatik. So kalau kita bercakap mengenai pintu bas, mm -hmm. ya, pintu bas itu pneumatik lah. Pneumatic. Bila driver tekan dia, dia akan buka, dia ada bunyi sikit kan? Mm -mm. ha, itu pneumatic. Pneumatic. Ha. So kalau hidrolik yang mana? Yang yang besar. Katalah jengkaut besar, uh -huh. yang ada driver, dia ada tuil dia tolak tarik tu. Uh -huh. ha, itu untuk hidrolik. Hidrolik, yes. Okay. Ha, tenaga tu cukup cukup besar kuat untuk ni eh. Yeah. Walaupun guna bendali saja. Ha, kita tak bagi cecair, kita bagi bendali lah. Bendali. Ha. Baiklah. Okey. Bila uh, masuk pada tingkatan lima, fokus lebih kepada pembinaan. Mm -hmm. Satu bab yang cukup panjang. Maksudnya kita akan belajar bab dan memang asas ya. Eh. Asas maksudnya kita bukanlah terlalu mendalam eh. yeah. uh, jadi asas. Bila asas ni kita akan start dari uh, mestinya dia uh, struktur bawah. Mm -mm. Uh, asas apa yang nak digunakan? Sesuai guna asas spek ke, asas rakit ke, mm -mm. ataupun kita panggil asas cerucuk ke. Cerucuk? Kita ha, tengok keadaan tanah tu di mana, tinggi ke mana. So, hmm. kalau kata tanah tu tanah paya, guna yang macam mana. Yeah. Ha, supaya tak ada bila kita dah siap rumah, kita tak naklah rumah kita retak. Betul? Ha, so, asas-asas ni kita kita lah lebih kurang kepada murid-murid kita lah. Okey. Ha, okay. So, dua rawatan air lah lawatan okay. air. Okey, rawatan air. Dan rawatan sisa pun. Kita tengok gambar ni sikitlah. Ah Ini yang apa untuk ukur aras kan. Kita belajar hmm. ukur, ya. Okey. Ah yang ini yang kita kata proses rawatan air. ini sebenarnya subjek yang yang bab ini bagus, baru baru jugaklah bagi saya. Hmm. walaupun saya dah lama mengajar eh dulu teknologi kejuruteraan ni sebenarnya yang barulah bagi saya. Aha. So di sini akan kita akan belajar macam oh, dari sungai ataupun dari puncak air yang kita dapat tu macam mana kaedah last sekali ending sampai ke rumah kita uh -huh. kita boleh minum air itu. Oh. Kita boleh masak. So apa yang berlaku? Ada pemfoliraan, pempro, uh -huh. dia ada banyak tapisan, ada penyaring-penyaring jaring halus, jaring kasar. So knowledge lah, tu, yeah. pengetahuan untuk kita ni lah. Yeah dan ini rawatan sisa pepejal lah. Mm ha, -hmm. okay. So maksudnya kita bukan ada sok kabar kita main campur dengan sampah lain. So kita akan asing. Betul. Hmm. ya. Yeah. Okay. Okay. Ha, okay. so kita start ulang kaji sikit. Ya. Boleh. Boleh. Secara keseluruhannya ada tujuh modul ya Cikgu? Ya tujuh modul. Untuk tingkatan empat? Tingkatan tak. Kita tingkatan empat ada Empat? Empat, tekatan lima ada tiga. Oh, tujuh untuk keseluruhan yes, tekatan empat ya. dan lima. Hmm. Okey. Ha. ha. ini nak tanya ni anak murid cikgu ni. Ha, boleh. Dah kuasai ke semua tujuh-tujuh modul <laughs> tu? Dia baru belajar sampai yang pembinaan. Hmm, baru sampai pembinaan. Hmm. lagi dua lagi. Ha, dua lagi. ya. Tapi jadi sekarang ni kita nak ulang <laughs> kaji ni. Kita nak tengok kalau mereka betul-betul dah bersedia ke belum untuk menjawab soalan yang akan cikgu bagi hari ni. Dia persilakan cikgu. Okay, tapi kita um, untuk ulang kaji hari ini kita guna yang ringan-ringan je lah. Ah, okay. ah, sebabnya no dia yang lain yang berat-berat kan hari ini yang ringan-ringan sikit. Hmm. Kalau Wani tengok je dia macam simple-simple Wani -simple. pun boleh jawab. Ah, okay. Ah, Maksudnya saya boleh cuba untuk tu. jawab lagi? Boleh cuba okay. untuk okay, jawab. Saya cuba. Okey cikgu. Okey. Okey. So kalau saya. Ah, Okey. Uh, bila bab satu, saya fokus hari ini pada bab satu. Okay. eh. Uh, bab satu sangat simple, kadang-kadang murid-murid um, boleh baca sendiri saja. Tetapi yang saya cuba um, Tekankan di sini di mana kita boleh cuba highlight dia punya keyword lah, mm -hmm. ha, okay? So jangan lupa mengenai keyword keyword. Kah? Masuk teknologi, masuk kelestarian. Eh? Uh, definisi pemeliharaan, definisi pemeliharaan, definisi teknologi, definisi kelestarian, definisi te kelestarian teknologi. Mm -hmm. Kalau um, okay, evolusi era pembangunan, evolusi pembangunan uh, lestari di negara maju, dan evolusi pembangunan ke arah kelestarian di Malaysia. Kenapa juga kata kita highlight keyword? sebab dia setakat yang saya lah yang saya kaji eh soalan-soalan hmm. SPM lepas, lepas eh sebab kita fokus pada bab satu lah ni eh pengenalan hmm. dia satu markah saja tetapi kita kena grab juga okey kita kena kena dapatkan juga markah tu Ya, yeah, ha. betul. Kalau tiba-tiba keluar definisi, kita pun tak tahu, mana satu ni ya. Ha, dah belajar <laughs> yeah. banyak kan. Sebab kita dah, sebab tu saya kata, kita mula dengan yang simple. One, eh, ini adalah yang paling simple yang ada dalam asas kelestarian. Mm -hmm. ha, kalau kata the next chapter, bab dua, bab tiga dia dah jadi lebih heavy lah, lebih betul. berat. Betul. Ha. Kalau kat sini pun ada lima definisi. Ha, ini kalau dia minta definisi, <laughs> boleh confuse juga ni. Mana <laughs> satu dia minta ni, cikgu. Ah kan. Okey. Dan ada page yang kedua. Ini ciri-ciri rumah lestari, tiga elemen kelestarian. Okey tiga konsep kelestarian agenda tempatan bersatu okay, dan kriteria produk atau sistem yang apa, mengaplikasikan teknologi hijau, mm -hmm. dasar teknologi hijau negara, perkembangan teknologi hijau di Malaysia dan isu-isu lah. Mm -hmm. Kalau Wadi tengok dia um, bukan mudah bahagian A tu kan kita kata bahagian A ada 20 soalan. tujuh yeah. modul dah belajar. okay? Mm -hmm. Ini bab satu tapi kita punya otak kena laju lah sebab masa uh mm -hmm. periksa ni bukan lama. Betul. Ha, sebab tu kita kena highlight lah. Okey. Ah, kita mula dengan uh, keratan akbar ni. Okay. Ah. Okey. Uh, okay. Oh, macam serius dia kan? Siapa yang paling serius muka tu? Okey, Dini eh. Ah. Mana Dini? Okey, bawah. Dini. Okey, Dini. Cuba tengok um, cuba awak lihat surat khabar ni. Okey. Yang di highlight ataupun yang ditekankan pada pada topik tajuk ah keratan akbar ni, apa yang ditekankan? Apa dia agak-agak Dini? Okey, yang kita nampak kat sini ada strategi dua dalam satu. Pastikan sungai terpelihara. Terpulihara ke terpelihara tu, Cikgu? Terpulihara. Terpulihara. Ha. Dan juga perangi pencemaran sungai. Okey, Cikgu tanya Dini apa yang boleh? Apa yang ditekankan di, dalam kerata akhbar. Apa yang ditekankan. Ha. Okey, mungkin Dini nak cuba jawab. Dia tekankan tentang pemuliharaan. Tekankan tentang pemuliharaan. Pemuliharaan. Eh. Maksudnya kita cuba relate dalam slide yang ini. Yang mm -hmm. um, litinnya, okay, uh, kita boleh uh, lihat pada kerata-kerata kebaya yang ada di Malaysia. Yang yeah. ha, okay. ini strategi dua dalam satu. Pastikan sungai terpulihara. Mm -hmm. So, Ani pun tanya kan, eh cikgu kenapa tak terpulihara? Kan? Mm. Kenapa terpulihara? Kejap kita explain. Ha. So, yang ini perangnya pencemaran sungai. Maksudnya sekarang kita punya sungai yang cantik itu ya. sudah tidak cantik lagi ha so sudah tercemar okay? kalau kata uh, dah tercemar macam tu kita nak uh, kita nak balikkan dia kepada keadaan yang lebih cantik kita panggil kita puliharalah pulihkan, pulihkan dia pulihkan dia pulihara ha. oh okey ya maksudnya kita pulihkan mm -hmm. kalau kita boleh maintain maksudnya dari sungai tu cantik terus kekal cantik itu pelihara Ah, ha, beza bezalah. Okey, kalau pelihara tu maksudnya kita kekal untuk menjaga dia je. Ha, oh, ah, yeah. ya. Okey, faham dua perbezaan terpelihara dan terpelihara. Ah, ha, ha. tu dia. Okey, yang yang ini. Okey, ini definisi tadi yang kita kata kita cuba uh, bawa kepada murid-murid tingkatan lima hari ini. Uh -huh. Walaupun macam uh, kata macam ringkas sikitlah hari ini punya pembelajaran tapi benda ini sangat penting juga. Yeah. So, kalau tengok dia punya definisi, kita minta uh, Auni baca sikit definisi yang dia ni Auni. Awni. Okey, Awni boleh nampak statement? Hmm. Ah, Awni baca okay. definisi itu dulu. Baca Awni. Membaik pulih sumber-sumber alam sekitar seperti air, hutan, udara dan mineral yang telah digunakan tanpa membiarkan segala sumber itu pupus. Ah, ha, tanpa membiarkan segala sumber itu pupus. So, keyword yang kita nak highlight kat sini dia ada cakap membaik pulih. Hmm. Uh -huh. Kalau kita uh, kalau dalam SPM keluar soalan nombor satu yang macam ni, uh -huh. so, cari keyword pulih tu, then student boleh terus tahulah. Dan rupanya adalah pemulih pemuli harapan. Pemulih harapan. Ha. Simple, okay. simple hari kita buat yang simple. Maksudnya lah. ni cikgu dah siap-siap tolong highlight kan warna biru lah kat ha, situ. Ah, tapi dalam kata itu tak adalah highlight ha, kan. Kena Dari sini kita sendiri. highlight lah. Ha. Okey, okay. baik. Baik, okey. Seterusnya, ha. ah, yang ini kita minta... Uh... Okay, okey, Amira. Ha, Amira. Hmm. Amira, cuba baca kereta akhbar ni punya tajuk. perak, percaya dan komited memelihara hutan negeri. Okey, apa beza dengan kereta akhbar yang tadi, Mira? Perbezaannya? Kalau yang tadi, dia cerita pasal untuk memastikan sungai. Dia cerita pasal sungai. Uh -huh. Kalau yang ni dia cerita pasal hutan pula. Okey, yang ini pasal hutan. Kalau tadi pulihara uh -huh. sungai, yang ini pelihara hutan. Pelihara hutan. Ha, pelihara hutan. Eh. Uh, ini yang terbaru lah ni. Eh, 2019 kan? Ah, baru ah, lagi. Yes. Maksudnya Malaysia memang memang uh, committed untuk lestari kan Malaysia lah. Yeah. Okay. Jadi di sini perak perak peke committed memelihara hutan negeri. Cuba kita tengok dia punya definisi eh, uh -huh. untuk pelihara. Okay, Syafiqah, definisi yang ni? Hmm pemeliharaan dia meliputi aspek penjagaan dan perlindungan untuk mengekalkan sumber-sumber semula jadi daripada diteroka dengan rapus oleh manusia. Ha ah, okey. Hmm. Mengekalkan so kita dah highlight aspek penjagaan dan perlindungan untuk mengekalkan sumber-sumber semula jadi. Yeah. So kita highlight kat situ. Jadi kalau betul-betul difokuskan dia tahu dah. Uh -huh. keywordnya itu dan dia punya jawapan mestilah yang pemeliharaan. Ha ah, pemeliharaan. Maksudnya dalam exam nanti cikgu dia akan bagi a uh, penyataan seperti itu mereka hanya perlu uh, tulis tajuk Aa, apakah untuk, itu. Untuk analisa saya untuk uh, kertas periksa SPM 2018 dan 19 mm -hmm. untuk tajuk yang buat satu ni dia macam tu dia bagi kita poin dan kita tulis bawah tu. Tulis uh, itu di bawah topik mana? Uh, di bawah tak tu maksudnya jawapan dia apa? Okey okey okay, tulis nanti jawapan dia. Boleh boleh tengok lah sekali saya bagi dia punya soalan SPM Aa, dia. Okey <laughs> boleh boleh. Okey. simple sipu sikitlah. Okey. Ha ha yang ini. Okey, yang ini saya tak bagi kerata akbahlah kan. Okey. Mm. Aktiviti atau kajian menggunakan pengetahuan sains, okey. Pengetahuan sains untuk tujuan amalan dalam industri pertanian, perubatan, penyagaan dan lain-lain. Kalau tiba-tiba kita dalam exam, eh kita nampak ayat macam ni dalam kotak. Ha. Kan? Boleh jadi blank <laughs> juga kan. Betul. Ha, sebab tu kita kena kan. So kalau kita tengok highlight pengetahuan sains. Okey. So guna pengetahuan sains, tujuan apa? Amalan dalam industri. Okey, mm -hmm. industri, penyagaan okay, pertanian, perubatan dan lain-lain. Okay. Mm -hmm. Kalau kita fokus pada ini, kita dapat dia akan highlight kepada... Ah, Mira, jawab apa Mira? Apa dia Mira? Agak-agak. Kelestarian teknologi. Kelestarian teknologi. Kita cuba tengok. eh. Ha. Kan okay. yang ini teknologi oh. saja Even Even okay, ah walaupun walaupun kita dah highlight tadi, mm -mm. Amira masih lagi confused, okay. eh? masih keliru jawapan. So, kita kita bawa satu Malaysia untuk fokus. Betul. Ah. Tak apa Amira, nah, Good tak try. Ha, maksudnya jujur kan. Jujur, salah sekarang <laughs> tak apa, jangan salah kemudian. Okay. So ini jawapannya teknologi. So fokus kepada uh, keyword-keyword ataupun yang saya dah biru kan lah. Mm -hmm. ah. Okay. Ah okay. Ini simple saja. Ha, oh. inilah definisi yang ada, okey. Ha, kita tengok eh. nanti Wani apa dia punya magic belakang ni jawapan <laughs> dia. Okey. So keadaan, okey, keadaan hutan, persekitaran dan lain-lain yang tak berubah eh. Hmm. atau terpelihara asal. Okey, kita try Amira lagi sekali lah supaya Amira, dia cover balik yang lagi. tadi. Ha. ha dia, Cik dah Cik segan dah tadi kan? Ha, cikgu pilih Amira <laughs> ni. Amira kena buat terbaik ni Amira. <laughs> okey, yang cuba. ini definisi untuk apa? kelestarian. Ah, so betul. betul. Inilah yang Wani ni tanya tadi kan? Apa uh -huh. masuk ke ke kelestarian ke tu cikgu? Inilah. Oh. Dan definisi yang ada dalam kamus inilah dia. Eh. Yang tak berubah atau terpelihara asal. Okey, itu dia hmm. maksud kelestarian. Ah, yes. Okey, ah. bagus Amira. Ha. Amira dia dah tak takut <laughs> dah nak dah jawab tak lepas ni. Dah tak takut nak jawab dah kan? Nah. <laughs> Okey, bagus okay. Amira. Kita cuba lagi yang ini. Ha. Okey. Ah, yang ini saya terpaksa bagi jawapan sebab Amira dah Hmm. bagi jawapan tadi eh. Ya. Yeah. Okey, so ini panjang sikit dia punya definisi, okey. Aktiviti atau kajian menggunakan pengetahuan sains. Itu digabunglah eh hmm. untuk tujuan perindustrian dan lain-lain bagi memenuhi keperluan generasi sekarang tanpa menjejaskan keupayaan generasi akan datang untuk memenuhi keperluan mereka. Jadi kalau tengok dia dia punya definisi tu macam bergabung. Mm ha. -hmm. Ya? yang inilah yang dinyatakan oleh Amirah tadi. Kelasarian inilah perindustrian teknologi. Ya. Okey. Okey. Okey, boleh sambung lagi? Boleh? Boleh. Okey. Dia, dia semua nak dia. sambung ke? Semua nak rehat dulu? Dua-dua boleh. Dua-dua boleh? Dua dua boleh. Tapi kalau tengok muka tu, jangan tipu lah. Wani pun pernah jadi pelajar juga tau. Bila cikgu ajar-ajar, kita rasa macam cikgu, bagilah kita nak rehat dulu. Okey, tak apa. Ini Kak Wani tolong wakilkan anda semua. Apa kata kita berhati-hati seketika dan jangan ke mana-mana. Kembali dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. SSPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dan juga guru kita hari ini Cikgu Nur Adiza Ramali serta para pelajar dari SMK Senggambut Jaya Kuala Lumpur. Baik dan cukup rehat dah semua tadi? Cukup rehat ke belum? Dah. Dah. Da. Okey, jadi anda di rumah mungkin ada yang sedang menyaksikan road to success di luar tapi sebelum itu Wani nak pesan jugalah untuk sentiasa patuh pada SOP, pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan jaga jarak sekurang-kurangnya satu meter selagi kes kita belum capai kosong lagi, selagi itu kita kena berusaha untuk putuskan rangkaian COVID-19 sama-sama, okey? Alright. jadi kalau anda sudah bersedia mari kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita untuk asas keles hari ini. Dipersilakan Cikgu. Okey, baik kita sambung lagi. Okey, masih benda yang simple lah. Eh, masih mm -hmm. benda yang simple. Jadi kali ni kita bawa satu rumah dua tingkat. Eh, sebuah rumah teres dua tingkat. Eh, soalannya apakah ciri-ciri yang perlu ada supaya rumah ini menjadi rumah lestari? Okay. Maksudnya kita kita perlu tambah beberapa elemen mm ha, -hmm. supaya rumah ni boleh dinyatakan ataupun di di atau dipanggil rumah lestari. Rumah ya, ada ciri-ciri ni yang kita kena uh, tambah dekat rumah lah. Eh. Okey. So kita ada sesiapa yang volunteer untuk nyatakan ciri yang pertama. berapa ciri cikgu ada nak lima. untuk ini? Lima. Okey. Apa siapa tadi jawab? Awni. Awni. Okey, sekali lagi Awni. Uh, lubang udara untuk pengaliran haba keluar. Ruang? lubang. Lubang. Lubang udara. Lubang udara untuk pengambilan haba keluar. Ha, ah, itu yang pertama. Betul ke, cikgu? Betul. Okey, bagus aw ni. Okey, mesti ada pastikan ada lubang udara untuk mm -hmm. memastikan pengaliran udara keluar. Okey, yang kedua. Siapa nak cuba yang kedua? Saya. Siapa tu? Amira. Okey, Amira dengan Dia Dipersilakan. Cat <laughs> warna yang cerah untuk memantulkan haba. Hmm. Betul ya cikgu? Betul. Cat, Cat warna mana? yang cerah untuk memantulkan haba. Okey, bagus Samira. Okay, uh, kalau ada dua ciri tu maksudnya dah lestari dah jugaklah. Okey. Ciri yang ketiga. Aa, siapa yang membina untuk share yang uh, untuk kongsikan ciri yang ketiga? Nodini. Dini. Ha, okey. Um, Panel solar sebagai sumber tambahan tenaga cahaya tenaga hmm. elektrik. Dini boleh ulang sekali lagi ha. dekatkan dekat mic sikit. Ah, ha. biar kita boleh dengar jelas jawapan ha. Dini. Panel solar sebagai sumber tambahan tenaga elektrik. Ah betul cikgu betul. panel solar. Mm. Oh, Okey ah. bagus je Okey itu di antara ciri yang kuatlah. Eh. Mm -hmm. Tak semua rumah kita di Malaysia ada panel solar tu. Yeah. Ah, kalau kita uh, pasang panel solar so dia akan jadi sumber tambahan untuk tenaga elektrik di rumah kita. Ya. Yeah. Itu ah, yang ketiga. Okey yang okay. keempat. Saya boleh Syamika. <laughs> boleh. Baik baik. <laughs> lagi, uh, takungan air hujan untuk membasuh laman dan menyiram Oh Shafika Shafika termute mikrofon sekali lagi Shafika takungan air hujan untuk membasuh laman dan menyiram pokok kita boleh gunakan balik air hujan tu daripada kita menggunakan air pad sebab air pad boleh membazirkan so kita re reuse balik air tu reuse air takungan air hujan tu. Ya, yeah. untuk penggunaan seperti yeah. basuh kereta. Wah, ini mesti biasa buat ni. Takung air hujan lepas tu basuh kereta menggunakan air hujan. ini di antara amalan yang uh, kita cuba uh, cuba pupuk kepada generasi muda. Mm -hmm. uh, yang kalau duduk, apa, duduk di apartmen mungkin susah nak buat. Tapi kalau duduk di rumah teres boleh buatlah. Yeah. Yeah. Takung balik hujan. Sekarang Malaysia petang-petang hujan kuat. Betul. Kan, lebat. Kan, jadi, boleh takung dan kita guna balik untuk siram pokok-pokok ya. di halaman rumah kita. Pada masa yang sama boleh menjimatkan penggunaan air juga ya, kan, betul Cikgu? Ya, mm -hmm. okey Dan ciri yang terakhir? Siapa nak cuba yang terakhir? Siapa ada ciri lebih yang terakhir boleh? Okey, hmm. Auni dia persilahkan. Auni um, lagi. Kedudukan rumah yang memaksimumkan kemasukan cahaya matahari. So macam tak payah bazir, um, apa? Elektrik, Elektrik lah nak pasang oh. lampu. Hmm. Hmm. Ini lebih kepada ciri kalau kita nak bangunkan rumah atas tanah sendiri. Ya. Yeah. Ha. Sebab so, sekarang dia uh, cuaca sangat panas kalau panas kan kalau ha, betul sejuk sangat ko. sejuk. Ha. Ha, kalau pilih rumah betul-betul dekat dengan matahari pun um, susah juga ha, kan betul. Juga. Okay. so itulah di antara uh, lima ciri lah yang ada. Eh? Ha. So lima ciri okay. yang ada. Lima ciri ha, so rumah itulah langsari. Lima ciri yang dah dinyatakan oleh pelajar-pelajar tadi. Mhm. Uh -huh. okay. Baik, bagus okay. semua dapat jawab dengan betul. Okay, so kita cuba yang seterusnya. Ah, ha, kini benda itu saya kata kita buat benda santai dulu. Ah, yeah. ha, Okey, yang ini adalah uh, konsep utama. Kita panggil konsep eh, konsep utama untuk kelas tarian. Ha. Okey, uh, kita ada berapa konsep? Kita ada berapa konsep? Uh, Shafika, dalam kelas tarian kita ada ada konsep. Okey, eh uh, di antara konsep yang ada More from less. Okay, lagi. Close the loop. Okay, closing the loop. Then efficient design. Yeah betul. Wah. Okay. Ha, dalam banyak banyak buku tu yang semua bahasa Melayu ni dia bahasa Inggeris. lah. Ah. Tiga konsep ni. Tiga konsep. Okay. So dipanggil konsep utama untuk kelestarian. So mm -hmm. yang first closing the loop. Kalau kita kata um, untuk kata um hmm. dari ayam gitu guna telur dan kita makan balik ayam. Dia closing loop itu sekitaran penuh lah, Macam oh. tu kita panggil closing the loop ya. Yeah? Yang mm -hmm. kita ada efficient design. Kita boleh design, kita boleh reka bentuk, tetapi yang ini efficient. Adakah mm -hmm. yang kita reka bentuk tu betul-betul uh, sangat-sangat uh, macam mana ya? cakap sangat-sangat um, efficient untuk digunakan. Mm ha -hmm. uh, yeah? Dan juga kita ada more from less. Uh, Naik kereta dia akan banyak kereta atas jalan raya tapi hmm. bila kita kata more from less dia akan jadi oh satu bas cukup untuk cover semua apa pemandu-pemandu ya, kereta untuk masuk dalam tu dan jalan tu boleh oh uh, ada satu bas saja jalan Baik. Uh, so more from less sama juga seperti uh, kapul kita ah. nak kenderaan untuk yes. ke satu tempat kerja yes. betul yes tak betul. cikgu ah. okey okay. okay. oh, so, right. itu konsep utama jadi kita bawa di sini dia punya wording besar tu hmm. eh supaya uh, student boleh nampak lah masa exam. Saya yeah. tak kata yang saya highlight uh, simple-simplenya dia akan uh, masuk exam macam tu. Mm -hmm. Cuma kita cuba terapkan kali ni sebab dia successful eh. Jadi content tu kita nak bawa. Betul. Ah uh, eh supaya dia boleh recall dan benda basic ni, dia boleh. Lebih betul cikgu dan cikgu buat besar-besar macam tu lebih mudah sebenarnya <laughs> anak murid cikgu untuk ingat sebab kadang-kadang kita sebagai student ni kita nak nampak benda yang besar dan nyata. Ha, baru Aa. masuk dalam fikiran dia cikgu. Okey. Jadi konsep pertama ni penggunaan secara maksimum akan dapat diperoleh daripada sumber yang sedikit. Okey. Ah uh, volunteer. Siapa nak cuba jawab? Siapa nak cuba? Shafika. Saya. Oh ramai-ramai yang kat tengah. Pilihlah. warna ni pilih warna yang mana? Ha, saya saya pilih yang kat tangan dulu lah. Syafiqah dulu. Oh, Syafiqah dulu. Ah, uh, soalan dia. soalan, soalan tak dia, nampak dia dah. konsep utama kelestarian. Nampak tak Syafiqah? Tak nampak. Kena Kak Wani baca kan? Hmm. Okey, sekarang nampak? Uh, nampak dah. Alright. penggunaan secara maksimum akan dapat diperoleh daripada sumber sedikit. Uh, ni konsep more from less. Oh. Hmm. Okay. confident eh yeah? more from less. Dengan yeah, Tengok betul ke yeah. tak? Power Shafika. Itu penting. Hashtag #confident itu penting. Okey, betul. Okey. Okey, uh, betul. Itu more from less, <laughs> ya. Yeah. Alright. Okey, yang seterusnya, ah, uh, konsep ni ya, yeah? yang memfokuskan kepada penghasilan uh, sesuatu reka bentuk yang baik, ya. Yeah? Hmm. Ah, Wani pilih yang mana? Kita sekarang diangkat tangan orang yang sama. Ah, saya pilih Amira Batrisha. Ah, Mira. Ya. <laughs> yeah. Okey, apa jawapan nombor dua ni? Soalan dia konsep efficient design. Efficient design. Ah, ya yeah, betul. Wani. Betul. Hmm. Konsep yang fokuskan kepada penghasilan sesuatu reka bentuk yang baik adalah efficient design. Hmm. Okey, bagus Amira. Tahniah. <laughs> Okey, dan seterusnya. Okey, betul lah jawapan dia, eh? Yeah. Okey, dan seterusnya ah ni. Okeylah, ini ada satu kitaran lengkap, okey, untuk proses satu pembuatan. Uh -huh. Apa agak-agak ni? Aunilah, nilah, Auni angkat tangan juga tadi. Ah, uh, jawapan dia closing the loop. Jawapan dia closing L the loop. Closing the loop. Hmm, betul, closing the loop. Satu kitaran lengkap ya, untuk satu proses sesuatu pembuatan. Ya, Okey, ya. bagus awni. Awni pun dah bersedia dah nak jawab exam nanti ni. Okey. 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 Ini kriteria produk. Maksudnya kita boleh buat produk atau sistem, uh -huh. tapi sekiranya produk itu diaplikasikan dengan teknologi hijau, Dia ada kriteria-kriteria tertentu. Uh -huh. okay. So kita cuba. yang ni kita akan cuba tengok sama-sama lah. Boleh dia punya ni. Okey. Okey, yang pertama meminimumkan degradasi kualiti persekitaran, eh. So kualiti persekitaran itu kita jaga supaya dia tak tercemarlah. Mm -hmm. Okey. Yang kedua mempunyai pembebasan gas rumah hijau yang rendah, eh ataupun sifar. Okey. Yang ketiga. Okey, seterusnya selamat untuk digunakan dan menyediakan persekitaran sihat dan lebih baik untuk semua kehidupan, mm -hmm. eh. Okey, menyematkan tenaga dan sumber tenaga asli dan akhir sekali menggalakkan sumber-sumber yang boleh diperbaharui. Hmm. Uh, itu. So produk yang kita hasilkan ataupun uh, sistem yang kita hasilkan mesti ada ataupun aplikasi dengan benda-bendalah okay, hmm. yang disenaraikan. Yeah. Uh. Apa contoh-contoh uh, produk teknologi hijau yang dah ada sekarang ni cikgu ataupun yang para apa para pelajar dah pernah buat? Yang pernah buat eh. Hmm. -hmm. hmm. Yang mengaplikasikan mengaplikasikan teknologi hijau ni. Kita tengok dia punya di antara produk, produk kalau kata kereta kita dah mulalah sekarang dengan yeah. kereta elektrik kan ah ha, yang ada tak tak mencemari alam dah itu contohlah hmm. kalau pelajar kita akan cuba dia sekarang kalau pelajar-pelajar ni kita cukup guna macam mineral botol-botol mineral semua yeah. untuk try supaya alam tu tak ni tapi tak sampai tidak sampai boleh di dijual lah yeah. ha. tapi mungkin boleh digunakan untuk uh, kegunaan diri sendiri ha, ah yeah, ya betul okey ha, okey okay, seterusnya Okey. tadi mengenai teknologi hijau punya kriteria sekarang dasar, dasar teknologi hijau negara eh. So ada dari segi tenaga, ekonomi, alam sekitar dan juga sosial. okey. Dari segi tenaga kita akan cuba minta pelajar saya lah. Boleh. okey. Dari segi tenaganya sebab so, ini bukan senang nak hafal yang ni. Okey. Banyak ya cikgu. Ah, banyak juga. Okey. Okey. Okey, uh, Shafika untuk tenaga Shafika. Shafika. Hmm. Untuk tenaga ialah mencari ketidakbergantungan tenaga dan mempromosikan kecekapan tenaga. Betul ke cikgu? Betul. Ah, okay, yang pertama, okay. Yang kedua untuk ekonomi. Ekonomi. Siapa nak cuba? Kita panggil Dini. Dini. Hmm meningkatkan pembangunan ekonomi negara melalui pembangunan teknologi. Hmm. Okey, pembangunan betul? teknologi. Ya betul. Okey, okay, Bagus ini. Wah, mereka boleh tahu ya panjang-panjang jawapan ini boleh ingat. Ah, ha, tu yang bagus tu. Okey, okay, seterusnya. Yang seterusnya dari segi alam sekitar. Okey, dasar teknologi hijau negara kita dari segi alam sekitar. Okey. Okay. Siapa lagi belum cuba? Auni, Auni dah ke tadi cikgu? Auni belum. Auni belum. Okey Auni, go Auni. Ah. <laughs> uh, memelihara dan memaksimumkan ke eh memelihara mem dan meminimumkan kesan kepada alam sekitar. Hmm. Okey, meminimumkan, mem meminimumkan mengurangkanlah kesan kepada alam sekitar kita. Okey. Okay. Yang, okay. yeah. yang terakhir, yang terakhir dari social, ya. Yeah. Yang terakhir, siapa tadi? Amira gua mira ye saya yes. okey terakhir social meningkatkan meningkatkan kualiti hidup untuk semua Hmm. meningkatkan kualiti hidup untuk semua. Yeah. Ini dasar teknologi hijau untuk negara kita Malaysia lah. Ha eh okay. kan kita cuba praktis. Bagus kan. semua dapat jawab dengan baik eh <laughs> cikgu tak tunjuk jawapan tapi anda boleh jawab dengan baik. Tapi sebelum tu sebelum kita teruskan lagi dengan soalan yang disediakan oleh cikgu kita hari ini apa kata kita berehat seketika dan kembali selepas ini dalam Road to success SPM 2021. Akses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kerry serta guru kita Cik Nur Aliza Ramali dari SMK Segambut Jaya Kuala Lumpur. Okey cikgu. Tadi kita dah tanya mereka, mereka dah jawab, dapat jawab dasar teknologi hijau negara secara betul empat-empat semua. Ha, lepas ni kita nak lanjutkanlah dengan sesi pembelajaran kita hari ini. Jom, kalau anda sudah bersedia, anda di rumah pun sudah bersedia, mari kita teruskan. Okey, baik kita akan kongsikan soalan SPM yang ada hmm. okay, yang berkaitan dengan bab satu. Kita punya fokus pada hari ini adalah bab satu. Ya. Yeah. So contoh soalan SPM yang saya ada di sini, okey, ini tahun uh, SPM 2018. Mm -hmm. ya. Yeah. Bahagian A soalan satu. Okay. Uh, disebabkan uh, beginilah soalannya. Uh, sebab tu saya cuba tekankan tadi mengikut kaedah itu. Mm -hmm. uh, kalau anda tengok, okey, soalan pertama ni berikut adalah pernyataan tentang amalan konsep kelestarian. Ya. Yeah dalam kehidupan harian. Mm -hmm. Jadi poin yang pertama, tim minuman terpakai di kita semula. Yang kedua, okey, najis haiwan digunakan sebagai baja taman. Mm. So dia bagi dua poin saja. Dalam bab satu banyak, banyak yang kita belajar, so dua mm. poin saja. Dan dia kata nyatakan konsep. So konsep. kena tengok soalan. Konsep kelestarian itu. Jadi kita terus pergi kepada yang kotak tadi tu. Oh, konsep kelestarian yang mana? Yang Bahasa Inggeris tadi lah Yang ada tiga Kose tu Yang tiga tadi, yang tiga ha, tadi. Okay. Ha, So inilah Yang uh, Contoh soalan SPM Yang kita ada lah eh, mm -hmm. Berdasarkan ini Dan orang ni kata Cikgu kena tulis jawapan kat bawah je ke Ya tu ha -ha. Orang ni tengok memang kena tulis Di situ ada je jawapannya Tempat untuk ha, menjawab Satu markah di situ. sahaja Satu markah bermaksud Satu jawapan sahaja kan cikgu Satu jawapan sahaja Okey hmm, eh, Berdasarkan yang jawapannya? tu Apakah jawapannya Okey Jadi so, kita cuba Minta dinilah Dini. Oh, Auni angkat tangan. Auni. Ah, kita ah. minta Auni lah. Okey, Auni. Ah, Jawapan dia, closing the loop. Hmm. Closing the loop. Okey, okay, kita tanya dulu. Kenapa closing the loop, Auni? Ah, sebab contoh yang dibagi tu, ah, apa? Ginger haiwan kan? Uh, ah, dia kita dia guna balik. Mm -hmm. Ninja. Ah, betul ke cikgu? Ya betul. Ah, pandai yang Uni. Baguslah Uni. Kawan ni saja je try test tanya macam tu kan. Mana tahu kadang-kadang kan student ni mahu dia tak ada jawapan tapi ni bagus dia bagi jawapan dengan pemahaman yang baik. Okey. Dan yang soalan seterusnya pada tahun 2019, okey. Uh -huh. Masih lagi nombor satu. Okey. Ah, ha, masih lagi nombor satu. Okey masih konsep yang sama. Kalau anda tengok, soalan dia konsep yang sama. Konsep kelestarian. Ha, ber, uh, nombor satu, berikut adalah definisi konsep kelestarian. Uh -huh. okay. Penggunaan secara maksimum akan diperoleh dari sumber yang sedikit. Sebab tu tadi, kalau tengok slide saya yang sebelum, uh -huh. kita saja letak dalam kotak. Besar-besar. Yeah. Supaya <laughs> boleh tengok soalan satu ni dah macam, macam kacang, dah boleh jawab terus. Betul-betul. Oh, betul. Ha. betul. Ha. Yeah. Okey nyatakan konsep kelestarian itu. So terus dia tanya direct. Yeah, konsep betul. kelestarian. Dan biasanya kalau kata kata kanlah biasanya soalan ni dah keluar, dia mm -hmm. mungkin tak keluar lagi. Sebab waktu kita ada banyak kotak-kotak tadi yang kita kita ready kan untuk pelajar kita study yeah. untuk SPM 2021. Okey. Jadi ini pun satu markah. Ya. Okay? Ha. Yeah. Okey Shafika. Ha ah, Shafika. Sila jawab soalan ini. ah ni penggunaan secara maksimum kan so the opinion more from less sebab dia dia guna secara benda tu dengan maksimum so untuk mendapatkan hasil lah. okay. hmm. betul ke cikgu betul hmm. so maksudnya more daripada sumber yang sedikit kita dapat uh, penggunaan secara maksimum okey jadi jawapan dia more to less Ah, ni kita nak tanya lah Syafiqah. Nak tanya pelajar pelajar ni. Kat sekolah tengah hujan ke tu? Oh. Uh -huh. ah. Uh -huh. ah, tengah hujan. Faham feeling-feeling kalau hari ni kat sekolah hujan tu seronok tu cikgu. Lagi-lagi duduk dekat mana ni makmal komputer. Hmm, seronoknya cikgu tak masuk kelas duduk dalam tu. Ah, main lagi dalam makmal komputer tu kan. <laughs> Tapi ni tak apa. Mereka semua yang penting hujan-hujan pun still boleh fokus tu. Ah, okay? dapat jawab dengan baik soalan tadi kita ada soalan lagi ke cikgu tak itu dua saja sebab dia SPM 2020 soalan tertutup kita tak Aha. tahu soalan apa yang keluar jadi saya tak wolelah masih lah. belum lagi uh, dah sudah tapi kita tak tahu soalannya Okey, ah. mungkin akan dapat tahu tahun depan Ah, lah. ialah tahun depanlah. Ah, kan. Okey, oh, okay. nampaknya cikgu bagi contoh soalan SPM tahun 2018 dan, dan 2019. 2019. Yeah. Okey, jadi di sini kita pun dah buat pelbagai soalan anak murid cikgu pun dah jawab dengan baik. Jadi kita nak tanyalah mereka berempat, ada apa-apa soalan tak nak tanya dekat cikgu? Apa-apa keraguan yang anda hadapi semasa buat latihan untuk asas kelesarian ini ni boleh tanya cikgu kalau ada soalan? Okay. Syafiqah, Auni, Dini, Amira. Ada apa-apa soalan nak tanya cikgu tak? Ha, kalau tak ada, nanti saya minta cikgu tanya soalan. Baik ha, tanya cikgu dulu. <laughs> ada tak soalan nak tanya? Okey, nampaknya mereka tak ada soalan tak ada. Bermaksud kalau tak ada soalan nak tanya ni, mereka fahamlah 100%. Mungkin cikgu ada soalan nak tanya mereka cikgu sebab dia akan um, dia dah kelas 5 jadi dia belajar buat pembinaan mm -hmm. okey jadi kita minta dia senaraikan okay. uh, tadi kita dah baca sikitlah kita dah terangkan sikit so sekarang yeah. kita minta dia terangkan sedikit mengenai asas-asas yang ada simple okay. lah asas-asas uh, yang ada berapa cikgu nak tu saya nak dua je cikgu nak dua okey siapa boleh bagi cikgu dua jawapan tu kita pilih ha, bagi saya pilih lah. Wani nak pilih uh, Shafika Shafika bagi satu seorang lagi bagi satu jawapan okay dibersihkan Shafika asas-asas yang digunakan. Asas-asas yang digunakan untuk pembinaan ya, cikgu. Okey. Ya ada yang asas yang beban mati dan beban hidup. Okey, okay, itu beban kalau asas? Hmm, itu beban kalau asasnya. <laughs> <laughs> tak apa, fikir, boleh fikir. Ada kawan-kawan lain nak bantu Syafiqah ke? Tidak berbaik betul-betul pembinaan binaan yang berat. Bukan. Kita lima, kita lima. Ha. Kita lima. Asas-asas pembinaan. Yang kita belajar secara online. Mungkin cikgu ada ha. hint ke? Asas ni maksudnya di bawah. Maksudnya binaan bangunan kita di bawah tu. Kita guna asas apa sebelum kita buat rumah. Kawan ha. lain nak bantu tak? Jini, Auni? Amira, Amira dah buka mic dah tu. Okey Amira. Amira nak jawab ke? Tak apa Amira, cuba je. Cuba je. <laughs> asas cerucuk. Yes, asas cerucuk salah satunya. Cerucuk. Ha, dia panjang asas dia. Okey. Lagi satu yang pendek sikit. Ah, ha, pendek sikit apa tu? <laughs> asas rakit. Okey, asas rakit dia melebarlah. Ah, ha. bagus Amira. Amira bagus bantu kawan. -kawan. Okey. Lepas tu cikgu ada soalan lain tak nak tanya mereka okey dalam bab pembinaan eksperimen pembinaan ni baru belajar eh uh -huh. ya. bab pembinaan uh, di bawah yang manakah tajuknya kita belajar mengenai pengiraan hmm. okay, pengiraan ni uh, student general ni suka pengiraan-pengiraan ni hmm uh -huh. so da okey dalam bab satu, okay, dalam bab satu kita ada ada belajar mengenai pengiraan apa yang kita kira apa yang kita kira? Ah, ha, Kak Wani nak tahu apa yang kita kira? apa yang anda kira? Awni? <laughs> Mungkin Awni boleh cuba. Apa yang dikira? -kira? Mungkin sebelum ni ada buat latihan kira-kira, cuba ingat balik. Apa yang kita kira-kira sebelum ni? Auni ingat tak Awni? dia okay, mereka mereka malu cikgu maklum lah bila kita online learning ni kadang-kadang online learning tu tengok masa dia cikgu nak ingat tu mungkin cikgu dah hint ke apa jawapan dia cikgu hint lah sikit dia ada di kotak atas dia ada aras okey ada naik ada turun di antara poin dalam dia punya jadual dia mm -hmm. ada jadual dia untuk pengiraan tu dari pandangan hadapan pandangan tengah pandangan ah. belakang apa dia? Siapa tahu? Okay, come on Ini soalan terakhir ni. Siapa boleh jawab? Memang dia power lah. Kalau siapa jawab, dah boleh balik sekolah terus lepas ni. Okay. Syafiqah nak cuba, Syafiqah. Okay. Tak apalah cikgu nampaknya nampaknya cikgu kita kena bantu mereka cikgu. Maklumlah online learning ni cikgu ada banyak yang kita perlu hafal. Lepas tu bila dah masuk sekolah ni dia perlu start balik from the bottom cikgu. Mungkin cikgu boleh kongsikan jawapannya. Okey. Dan dan uh, jawapan untuk tu ialah ukur aras lah. Ukur aras. Ukur aras. Ha ingat dia ukur aras. Boleh? Ha, jawapan dia untuk aras. Dua, <laughs> dua, dua patah bukan Pak Ais je. Okey, cikgu. Sebab tu cikgu dia bagi hint tadi, aras kan. Aras. Ha, kita ada sebut lah. Ha. Okay. Okay. Ha. Alright cikgu. Jadi nampaknya kita sudah pun tiba di penghujung rancangan. Mungkin cikgu ada kata-kata semangat ataupun pesanan yang ingin dipesan kepada anak murid. Cikgu empat orang di hadapan ni dan juga mereka yang ada di rumah. Ini pun silakan cikgu. Okay, kepada semua calon-calon SPM Masa Sekolah Setarian uh, 2021, okay, 2021, Diharapkan anda terus berusaha okay. Buku teks itu adalah kitab kita Ada dua buku teks Kata mm -hmm. empat dan kata lima itu adalah Kita punya rujukan utama uh, Baca semua yang ada dalam Dan cuba buat latihan sebanyak mungkin mm -hmm. Tidak ada yang mustahil Dan tidak mungkin A plus itu bukan milik sesiapa okay, yeah. Cuba yang terbaik Betul, cuba yang terbaik itu dia kata-kata semangat daripada Cik Gunur Aliza Ramali selaku ketua panitia asas kelestarian dari SMK Segambut Jaya Kuala Lumpur. Terima kasih Cik Wan Nishakan sudi berkongsi ilmu bersama semua pelajar yang sedang menonton hari ini dan kita ucapkan all the best kepada Nurul Shafika, Amira Patricia, Auni Kalida dan juga Nur Dini Izati. Semoga berjaya menjawab kertas soalan ini dengan baik dan memperoleh markah cemerlang. Buatlah Cik anda bangga dan buatlah ibu bapa anda Buat apa tu? Ha, buatlah ibu bapa anda bangga dengan kejayaan anda semua. Okey? So terima kasih kepada anda yang menonton. Kita jumpa lagi pada esok. akan datang hanya dalam Road to Success SPM 2021 dari saya Wani Kerry. Bye bye. TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Saiful Syakiruddin bin Haji Lias. Bapa kepada Nurul Syafika. Harapan saya agar anak saya dapat menjawab soalan peperiksaan pada tahun ini dengan tenang. Dan saya mengucapkan semua anak-anak SPM pada tahun ini berjaya dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Juairah Binti Allah, ibu kepada Nurul Zati Sipi. Harapan saya kepada anak saya, selamat berjaya, selamat di, pergi ke peperiksaan SPM um, dan juga selamat uh, mendidik persaingan kepada kawan-kawannya. Terima kasih kepada guru-guru yang telah mendidik anak saya, mengajar anak saya, mendidik anak saya. Mudah-mudahan uh, jasa guru uh, hanya Allah saja dapat balasnya.